Antara isu yang saya nak bawa pada sidang kali ini isu berkenaan dengan yang sedang hangat diperkatakan oleh rakyat negeri kita. Isu kandang babi yang sangat besar, yang sangat banyak di Dun Air Kuning. Isu ni isu kita semua, isu rakyat. Timbalan yang dipertua. Saya membaca laporan Jabatan Perangkaan Malaysia, DOSEM. Melaporkan pada tahun 2020, 2020 Perak menjadi negeri yang Perak menjadi negeri dengan jumlah pertenakan babi yang paling banyak di negara ini, negeri Perak. Donai kuning mempunyai komposisi penghuni Melayu 61.6%, Cina 21.79% dan India 16.6%. Namun dalam daerah Batang Padang Mualim saja ada 30 ladang ternakan babi yang diluluskan dan berlesen oleh kerajaan negeri Perak. Namun jika dicampur ladang haram jumlahnya mungkin lebih banyak daripada ini tinjauan saya baru-baru ini mendapati banyak ladang ternakan haram yang tidak tersenarai dalam laman web Jabatan Veterina Negeri Perak terdapat kawasan sensitif terdapat kawasan yang penduduk majoriti Melayu seperti kampung Tanjung Keramat yang mempunyai komposisi penduduk 98.9% orang Melayu namun mempunyai ladang ternakan babi betul saya bawa di sini tuan-tuan sudah tentu lain menunjukkan di dalam kawasan kampung Melayu ada ladang ternakan babi yang sangat besar dalam kampung tersebut. Kampung 99% orang Melayu dalam kampung tersebut. Tuan, Tuan boleh refer di Kampung Tanjung Keramat. Soalan saya, apakah rasional kerajaan meluluskan ladang ini di kawasan bererti Melayu Islam atau sekiranya ia adalah ladang haram? Apakah tindakan penguatkuasaan oleh kerajaan negeri terhadap ladang-ladang atau pentau terhadap kandang-kandang haram ini? Lambakan kandang babi di Donai Kuning ini menjadi satu masalah kepada penduduk sejak sekian lama. Tinjauan saya di lapangan, penduduk di Donai Kuning sudah tidak tahan dengan pencemaran bau daripada ladang babi ini. Risiko penyakit juga merupakan satu ancaman kepada rakyat. Apakah kita sudah lupa dengan insiden demam babi Afrika yang melanda daerah Batam Padang pada tahun awal tahun 2023. Saya bawa keratan akhbar. Kes demam babi Afrika di Perak yang pernah berlaku di negeri kita. Juga adakah kita bimbang? Juga apakah kita tidak bimbang dengan insiden virus Nipah dan JE yang pernah menggemparkan negara dan mengancam nyawa rakyat Malaysia? Semuanya berpunca daripada kandang-kandang babi yang tidak terurus dan tidak terkawal. Saya mohon Yang Berhormat Menteri Besar memberikan respon berapakah jumlah terkini dadah babi ataupun kandang babi haram dan berlesen dalam daerah Batang Padang Muallim. Apa rasional lambakan kandang babi ini di kawasan majoriti Melayu Islam yang tidak memberikan manfaat ekonomi kepada penduduk setempat yang majoriti Melayu Islam. sesuatu ini kepada majoriti Melayu Islam kalau ada kandang babi dalam kawasan kampung orang Melayu Islam apa manfaat ekonomi kepada mereka? Yang tinjauan saya dapat ialah mereka mengeluh, mereka marah, mereka tidak berhati isu yang berlaku terlalu lama. Cuba bayangkan pagi-pagi mereka nak pergi ke ke surau ke masjid, mereka bau-bau yang sangat busuk yang sangat teruk sedangkan itu kampung mereka. Bagaimana dengan sungai tersebut? Mohon dilihat Yang Berhormat. Saya berman. juga mohon Yang Berhormat terbesar. Oh, no memindahkan ladang kanan babi berlesen di kawasan perkabungan Melayu dan menutup semua ladang babi haram ini kalau kerajaan negeri Pahang boleh bertindak tegas terhadap kebun durian musang king haram apakah kerajaan yang negeri Muhammad. Perak tidak berani untuk melakukan perkara yang sama kepada kandang kanan babi haram di negeri kita ini uh, Contoh ialah kerajaan negeri Pahang Yang berhormat, boleh turun mencari sikit lagi lepas ni saya bagi turun bagi saya okay. habiskan terima kasih, terima kasih. Saya juga memohon yang amat berhormat Menteri Besar Perak dan juga Kenyataan Negeri memastikan agar ladang babi perlesen yang beroperasi dalam negeri Perak ini menggunakan konsep moden yang mengeluarkan bau minima serta zero discharge ke dalam sungai. Ini poin penting, zero discharge ke dalam sungai. Perkara ini bukan perkara main, -main isu ini isu yang sangat besar kepada rakyat kita walaupun isu ini kalau sila jangan menyatakan ini bukan dalam kawasan saya tetapi ini kawasan-kawasan yang perlu kita beri perhatian kalau tidak kita bercakap siapa lagi nak bercakap terhadap perkara ini silakan Trono terima kasih kepada Yang Berhormat Manjoy kerana memberi ruang uh, kepada Trono untuk bertanyakan uh, beberapa soalan untuk mendapatkan sedikit pencerahan uh, nombor satu adalah uh, di mana yang dibangkitkan oleh uh, Yang Berhormat tadi berkenaan dengan uh, ladang pentenakan babi di kampung keramat kalau tak silap saya uh, bagaimana yang berhormat tahu sama ada le, uh, ladang itu okay, mempunyai lesen atau tidak okay. nombor dua saya juga ingin uh, bertanya kepada yang berhormat di mana sekiranya dalam satu kawasan tersebut okay, merupakan kawasan yang uh, yang penghuninya lebih ramai kepada masyarakat Cina ataupun India adakah kawasan tersebut tidak patut menjadi satu ladang tenakan kepada lembu ataupun binatang ataupun haiwan-haiwan yang lain saya ingin mendapatkan sedikit pencerahan daripada yang berhormat kerana, nombor satu, kadang-kadang, ya, kami tahu di mana, di kawasan tersebut pembangunan di kawasan tersebut berkemungkinan suatu ketika dahulu ladang tenakan tersebut merupakan ladang yang yang paling dalam sekali okey tetapi sejak berlakunya pembangunan dari masa ke semasa maka mungkin dia akan menjadi lebih dekat. Jadi saya ingin mendapat sedikit pandangan daripada yang berhormat. Apakah pandangan berhormat berkenaan dengan isu tersebut? Terima kasih. Terima kasih kepada sahabat saya. Jui, boleh tokoh tambah sikit? minta tulis fikir tambah masa ya. Saya bagi lalu kepada kawan-kawan percam teronoh ni kawan-kawan baik ni. Sila. Bercam. Ya. Terima kasih Manjoy. Apa yang dikatakan oleh Trono tadi, di mana penempatan mungkin pada masa dulu itu kawasan pedalaman memang tiada penempatan uh, di, di majority oleh uh, kaum Melayu. Jadi kalau kita berdasarkan kebanyakan ni sebab kita tahu kadar kelahiran anak kalau ikut suku kaum memang golongan Melayu sekarang 2.4 per keluarga. Golongan Cina saja 0.6. Kalau macam ni pertambahan golongan Melayu ini akan bertambah banyak. Jadi, akan mengakibatkan komposisi ataupun penempatan kawasan tempat itu akan berubah, akan menjadi majoriti mengikut suku kaum. Jadi, adakah kalau saya... Uh, pembandingan yang digambarkan oleh Manjoy tadi, katakan itu kawasan majoriti Melayu. Memang kita tahu sentimen uh, golongan Melayu ini sensitif sangat atas uh, pertanakan babi ini. Tetapi kalau gambaran uh, YB tadi, kalau lebih baik, babi ini isu pertanakan, pertanian. Kita, kita uh, kawal secara profesional. Bagi mereka yang mengendalikan, kalau ada bau busuk, kita cari jalan cara seperti Zero... Uh, uh, discharge itu kan kalau kalau kita gambarkan Melayu sana dengan uh, peternak babi di tengah-tengah kawasan perkampungan Melayu ini akan ber beri tekanan kepada peternak tersebut, tersebut, agar mereka nanti, nanti disensasikan pula nanti mereka akan berasa dendam kepada peternak tersebut kata oh ada YB sudah bangkit dalam okay. dewan ini kasih, Adalah, terima tidak. Terima. Kalau lebih baik kita handle perkara ini secara profesional. Ha, okay. itu peternakan dan Sensitiviti ha, sensitivity ha, suku kaum tertentu. Okay, terima kasih. Terima kasih saya jawab ringkas berdua sahabat saya. Pertama, saya turut sendiri. Tenjawaan saya dan juga pasukan kita turun ke dalam kawasan Dua Air Kuning. Dan isu ni isu besar. Saya sebut ni, saya bangkit sini, isu ni isu besar kerana apa? Kerana poin saya ialah, standard, pertama adalah isu kandang babi yang mendapat kelulusan. Ada 30 kandang babi. Dan kita juga turun di kawasan tersebut ada banyak lagi kandang-kandang babi haram yang tidak mendapat kelulusan. Ini saya tuntut supaya kena negeri, supaya buat sesatan untuk kita lihat jika tidak dihandle dengan baik, maka di kawasan Dona Ekoni dan Tapah ini menjadi kawasan yang terlalu banyak lambakan kandang babi. Dan kawasan itu juga kawasan majoriti, kawasan juga kawasan majoriti orang Melayu Islam yang sensitif kepada orang Melayu Islam. Kedua, saya nak jawab soalan berkenaan dengan dengan isu yang disebut Tanjung Keramat tadi. Dalam saya dah tunjuk di peta ni, memang kawasan disebut oleh Wabi tadi, kuasa memang kawasan yang sebutkan inilah kawasan yang 98.9% orang Melayu Islam dalam kawasan tersebut. Dalam kawasan Tanjung Keramat ni dalam kawasan penduduk menyertai orang Melayu Islam ini dalam kawasan itu ada kandang babi. Tadi tanya saya kandang tu kandang tu kandang tu berdapat keleset ataupun tidak. Saya minta jadi tolong tengok dan jika kandang itu kandang yang yang mendapat sijil atau mendapat kelulusan pun sekiranya tidak patut beralang kawasan majoriti kampung Melayu Islah, itu puan saya saya cakap ya. sikit uh, saya rasalah Manjoi uh, mungkin sedikit tak sesuai nak jawab soalan tadi mungkin saya nak tanya melalui Manjoy supaya nanti jika ada ruang supaya Exco Pertanian jawab sekarang ni pengeluar uh, peternakan babi yang terbesar di Negeri Sembilan Adakah sekarang Perak jadi Johan pula? Adakah air kuning pula jadi pengeluar tenaga babi yang terbesar di negeri Perak? Biar ESCO jawab. Itu jawapan resmi. Setuju tak? Professional. Manjur jawab, you all tak percaya. You all jawab pun saya tak percaya. Saya jawab lagi saya tak percaya. Kita kena tanya ESCO pertanyaan. Kalau ada ruang jawab. Siapa Johan sekarang? Tak tahu. Okay, ha, untuk orang Yang berhormat saya lagi sikit saja. Saya ke poin saya sampai dan saya nak pergi pada poin akhir saya. Timbal speaker. Yang berhormat. Tunggu saya kena tambah sikit masa tu saya. Dan ini perbahasan yang agak menarik. Yang berhormat saya berkenal, 10 saat. Saya nak berkenal isu. Saya isu ni saya dah landing. Saya nak bagi isu yang terakhir. Saya nak bawa pada petang ini.